Lebih 60,000 pengunjung yang terdiri daripada pelbagai kaum hadir memeriahkan sambutan Rumah Terbuka Hari Raya Aidilfitri 2019 peringkat Selangor malam tadi. Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah dan Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Nur Rashikin berkenan berangkat ke Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri peringkat negeri yang berlangsung di Belatan Bazarina Shah Alam itu. Hadir sama Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari dan barisan anggota Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Exco Negeri. Beliau turut mengambil kesempatan memberikan sampul duit raya kepada kanak-kanak yang hadir ke majlis tersebut. Majlis turut dimeriahkan dengan persembahan artis terkenal seperti Jamal Abdillah, JJ, Hel Husaini dan Wani Hasrita serta persembahan kebudayaan dan kesenian daripada Perbadanan Adat Melayu dan Warisan Selangor. Kehadiran pengunjung yang di luar jangkaan jelas membuktikan betapa rakyat di negeri itu menzahirkan kesetiaan mereka kepada Sultan dan pemerintahan negeri Selangor.